Seorang inspektor polis didakwa di Mahkamah Sesyen Ipoh atas tuduhan meminta rasuah. Tertuduh Fidaus Khalid, 37 tahun, mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan hakim S. Indra Nehru. Fidaus didakwa meminta suapan RM1,000 hingga RM1,500 daripada Wu Kin Sun sebagai dorongan menyediakan laporan judi yang negatif bersabit kertas siasatan jenayah. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di bahagian siasatan jenayah Balai Polis Kampung Tawas Ipoh. Pendakwaan kes di bawah Seksyen 17-A Akta SPRM 2009 dibaca bersama Seksyen 24-1 Akta yang sama. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes 28 Mei depan.